Susulan isu hukuman terhadap Selangor FC, Presiden FAM Dato' Hamidin Mohamad Amin hari ini berkata Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah telah memberi perkenan terhadap permohonan beliau untuk menghadap baginda. Menurut Dato' Hamidin, perkara itu dimaklumkan setiausaha sulit Sultan Selangor Dato' Mohamad Munir Bani kepadanya semalam. Jelas beliau, tarikh untuk menghadap Sultan Sharafuddin hanya akan diadakan selepas 7 Julai. Rabu lepas, Sultan Sharafuddin menzahirkan rasa murka baginda atas keputusan yang dibuat Liga Bola Sepak Malaysia terhadap Selangor FC sehari sebelum itu. Ia termasuk hukuman denda RM100,000 selain pemotongan 3 mata dalam saingan Liga Super terhadap Selangor FC.